Januari 22 jam lebih kurang 6 petang sehingga 31 Januari lebih kurang jam 1:30 pagi, Bahagian Setan Jenayah Narkotik Muar dengan Jabatan Setan Jenayah Narkotik Polisian Johor telah melancarkan satu operasi khas melibatkan 3 serbuan di sekitar kawasan Muar Johor. So, dalam serbuan tersebut, satu lelaki warga tempatan berumur 48 tahun telah ditangkap bersama dengan sejumlah rampasan dadah. Jadi untuk makluman, suspek yang ditangkap ini juga positif dadah med dan juga mempunyai rekod lampau berkaitan dengan kesalahan lampau berkaitan dengan dadah. Ini bahawa modus operandi yang digunakan oleh sindiket ini dengan menjadikan rumah dan aktiviti ini telah beroperasi aktif sejak Disember pada tahun lepas. Jadi untuk makluman, dalam ketiga-tiga serbuan tersebut, pihak polis telah berjaya membuat rampasan sejumlah dadah iaitu 10 kg heroin, 388 gram sabu dan 250 biji pil Enamine 5. Dengan nilai rampasan dadah bagi operasi ini ialah sebanyak RM176,000. Dan juga pihak polis juga telah menyita wang tunai bernilai RM685,000. Nilai rampasan dadah dan sitaan bagi operasi inilah sebanyak RM100,000. So, dadah yang kita rampas ini boleh digunakan 990 orang. Makluman juga, suspek yang ditangkap ini telah direman selama 6 hari bermula 31 Januari sehingga 5 Februari untuk siasatan lanjut di bawah Seksyen 39B atas dadah berbahaya 1952. So, ada soalan? Masih dalam siasatan dan kita percaya mungkin daripada utara. Suspek kerja penganggur. Tuan rumah daerah mana? Daerah Johor. Johor. Ah, di kawasan Muar lah, di kawasan Muar. Di kawasan Muar. Ah, kawasan mana lah. Rumah ni sebagai tempat simpanan dadah lah. Ah, daripada siasatan kita lah. Ah, sekarang dah telah di packing. Jadi maknanya kita masih dalam siasatan lagi lah untuk menyiasat tentang apa ni, tempat di mana benda ni diproses dan sebagainya lah. Disewa, disewa. RM500 sebulan. Untuk simpanan dadah sebenarnya. Bukan untuk family. Dan rumah ni pun untuk makluman disewa sejak bulan Disember tahun lepas lah. Kita percaya suspek yang tangkap ni adalah runner lah. Dan masih lagi kita cuba mengesan suspek-suspek yang lain yang masih terlibat dalam sindiket ini. Ini untuk pasaran kawasan Muar lah daripada siasatan kita. Ada soalan lagi? Apa aktiviti kerjanya? Masih dalam siasatan lagi. Yes. Sebab kerjanya masih lagi dalam tanah hariman yang pertama ni. Itu maklumat ni. Okey. Alright, terima kasih tuan-tuan dan puan. Okey, ini untuk makluman. Ini semua yang pertama. So, ini semua yang pertama yang kita laksanakan. Dan daripada semua pertama ini, kita dah kasus kita. Dan ini yang melaksanakan semua yang kita lah. Yang mana ada lagi. Yang mana ada lagi. Yeah.